Dalam zaman kuno, orang mempercayai bahawa mempunyai anak banyak akan membawa keberuntungan. Mereka juga menganggap bahawa menjaga kelangsungan darah mereka adalah penting. Di zaman yang tidak memiliki listrik, ketika malam tiba, orang tidak bisa bekerja atau melakukan hiburan lainnya, sehingga satu-satunya pilihan adalah memperbanyak keturunan. Hal ini menyebabkan kemungkinan kehamilan pada zaman kuno jauh lebih tinggi daripada sekarang. Beberapa bulan setelah melahirkan, wanita kuno seringkali hamil lagi. Namun, kerana saat itu produksi masih terbatas dan sumber daya sangat terbatas, mereka menyadari bahawa memiliki terlalu banyak anak sangat sulit untuk hidup. Mereka bahkan tidak cukup makan sendiri. Oleh kerana itu, konsep perencanaan keluarga mulai timbul. Namun, pada saat itu orang belum memahami kondisi kehamilan, sehingga berbagai cara dilakukan untuk mencegah kehamilan. Pada permulaannya, orang-orang percaya bahawa keturunan dihasilkan melalui pengaruh. Di zaman era Kaisar, seorang gadis dari negara Huahu bermain-main di tepi pantai Les, menjejak tapak kaki Dewa Guntur dan mengandung anak. Anak lelaki yang dilahirkan dipanggil Fuki, sementara anak perempuan dipanggil Noah. Di dalam kitab suci, Maria mengandung melalui pengaruh Roh Kudus. Malaikat Gabriel berkata, "Salam sejahtera kepadamu, engkau yang diberkati, Tuhan bersama-sama engkau." Setelah melihat malaikat itu, Maria melahirkan Yesus di sebuah kandang kuda. Di India, Gautama Buddha dikatakan dilahirkan melalui mimpi. Tiba-tiba seekor gajah putih terbang datang dari angkasa. Dengan tiba-tiba, ia menghantam perut kanannya. Sejak itu, Dewi Maya, ibu Siddhartha Gautama, hamil. Oleh itu, orang kuno percaya bahawa dengan mengawal pemikiran, mereka boleh mengelakkan kehamilan. Pada abad ke-1 SM, bersamaan dengan kedatangan zaman Rom kuno, lelaki akhirnya sedar bahawa mereka juga mempunyai tanggungjawab dalam mengambil langkah berjaga-jaga terhadap kehamilan. Maka, mereka mula mencari cara baru untuk berjaga-jaga. Semasa zaman tentera Rom berperang, di mana pasukan berkuda melalui musuh yang terbunuh akan dipecah kulitnya. Kulit ini kemudiannya dijahit menjadi kondom yang digunakan oleh askar, sebagai bukti keberanian mereka terhadap wanita. Namun, kondom ini tidaklah selesa untuk digunakan. Meskipun begitu, ia dianggap sebagai asas untuk kondom moden, dan membentuk asas untuk kondom yang juga membantu melindungi daripada penyakit pada masa depan. Kondom pertama yang selamat digunakan, berkat pekerja di tempat sembelihan dan wanita yang membuat sarung tangan. Mereka menggunakan usus haiwan seperti usus kambing, undi kencing, dan hempedu untuk membuat kondom pertama yang selamat digunakan. Salah satu kondom yang diperbuat daripada usus kambing mempunyai ketebalan 0.038 mm, yang sangat mengagumkan, mengingat ketebalan kondom moden yang terbuat daripada lateks adalah kira-kira 0.030 mm. Namun, di kalangan orang Cina juga mempunyai idea yang kreatif. Mereka menggunakan pelampung ikan dan kertas sutra yang dicelup minyak untuk membuat kondom yang boleh digunakan berulang kali. Pada tahun 1827, saintis akhirnya menemui kehadiran sel telur. Pada tahun 1843, saintis mengesahkan bahawa kehamilan berlaku apabila sperma bertemu dengan sel telur. Pada tahun 1990-an, teknologi sains telah memperbaiki pembuatan kondom secara besar-besaran. Perkembangan terbaru dalam teknologi ini adalah hasil daripada inovasi Durex. Mereka menggunakan bahan unik poliuretan untuk menggantikan getah asli. Ini menjadikan kondom lebih nipis dan tahan lasak, serta memberikan sensitiviti yang optimum semasa digunakan. Ingin tahu bagaimana kondom dihasilkan? Mari kita lihat bersama-sama. Pertama-tama, kilang akan membersihkan acuan kaca selama 18 cm dengan air suam. Setelah meniupkan air, mereka akan mulakan proses penghasilan. Acuan kaca akan secara perlahan-lahan direndam dalam larutan getah dan mula melekat pada lapisan getah.
Kondom yang dihasilkan kali ini adalah jenis transparan, tetapi jika ingin menghasilkan warna lain, getah putih akan dicampurkan dengan pewarna terlebih dahulu. Selepas perendaman pertama, acuan akan dipanaskan selama 30 saat dan kemudian disahkan melalui penyejukan sebelum direndam semula dalam kolam getah. Kondom yang biasa kita lihat sebenarnya terdiri daripada dua lapisan getah yang nipis. Struktur ini membolehkan kondom meregang dan dapat digunakan pada semua saiz di seluruh dunia. Acuan kemudian akan dipanaskan lagi dan dikilangkan dengan satu set roda untuk memudahkan pemakaian. Selain itu, jika kondom-kondom ini dijual ke wilayah Eropah dan Amerika, maka akan ada satu proses lagi yang ditambahkan iaitu merendamnya ke dalam larutan kimia di sebuah bak air. Hal ini dilakukan untuk menghilangkan protein dalam lateks agar pengguna tidak alergi. Inilah sebabnya mengapa banyak orang mengalami alergi saat menggunakan produk lateks. Sebenarnya itu disebabkan oleh protein di dalamnya yang menyebabkan alergi. Setelah kondom-kondom jadi dibentuk, mereka akan dijatuhkan ke dalam bak air dan dibersihkan menggunakan mesin cuci industri, kemudian dikeringkan dan masuk ke dalam serangkaian pemeriksaan dan uji coba. Ini juga merupakan alasan mengapa kondom sering disebut sebagai kondom. Karena selain menjadi produk konsumen sehari-hari, kondom juga merupakan produk medis, sehingga memastikan keandalannya sangatlah penting. Pertama-tama, mereka akan diisi dengan air dan diaduk dan diperas secara terus-menerus untuk memastikan tidak ada kebocoran di bahagian luar. Selanjutnya, pengujian akan dilakukan dari dua dimensi untuk mengetahui kemampuan lateks untuk membengkak. Pertama, mereka akan dipotong secara horizontal, ditempatkan di atas sebuah pengukur tarik, dan diisi dengan udara hingga meledak. Hal ini akan menunjukkan berapa kapasitas maksimumnya. Menurut standar internasional, kondom harus dapat menampung setidaknya 18 liter udara dan menahan tekanan 1 kilopascal. Ini berarti kemampuan pembengkakan kondom standar internasional melebihi batas kemampuan manusia. Selanjutnya, yang paling penting adalah pengujian kebocoran kondom atau elektronik. Ada dua cara yang umum digunakan. Pertama dengan meletakkan kondom dalam lapisan baja dan membiarkannya lewat peralatan karbonisasi karet 2000 volt. Jika ada titik kebocoran, maka kondom tersebut tidak akan lulus sebagai produk yang layak. Cara kedua adalah dengan menguji kebocoran air, di mana kondom diisi dengan air dan dialiri arus listrik dari dalam untuk mengukur sejauh mana kondom tersebut dapat diandalkan. Dengan kondisi pengujian yang sangat ketat ini, apakah anda masih khawatir bahawa kondom akan bocor? Setelah melalui serangkaian kontrol kualitas yang rumit, kondom-kondom yang lulus uji akan diisi dengan minyak pelumas yang cukup dan kemudian dikemas untuk pengiriman. Tentu saja, minyak pelumas yang diisi dapat dicampur dengan berbagai rasa dan aroma sesuai dengan keinginan pelanggan. Dengan demikian, kondom standar internasional yang anda beli bukan hanya produk konsumen yang penuh dengan aroma dan kenikmatan, tetapi juga pelindung keamanan yang mampu mencegah virus dan penyakit menular, kerana skim dinamakan kondom. Anda tahu tak, dalam zaman dahulu, manusia akan menggunakan kandung kemih haiwan untuk apa? Jawapannya adalah belon. Sudah ada yang serupa dalam tamadun Aztec pada abad ke-14 hingga ke-16, hanya ia digunakan untuk tujuan yang sama sekali berbeza. Mereka membuang angin ke dalam organ haiwan seperti usus, perut dan kandung kemih dan membentuknya menjadi belon. Mereka mengubah bentuknya untuk menyerupai haiwan dan digunakan sebagai persembahan kepada dewa matahari yang berkuasa. Namun, kerana proses pengilangan kandung kemih terlalu kejam, sehingga hari ini ia tidak digunakan sebagai alat hiasan perayaan. Sementara itu, proses pengeluaran belon masa kini kebanyakan menggunakan pembentukan panas. Pertama-tama, acuan belon akan dicuci dengan penyembur air panas, kemudian lengan robot akan membalikkan acuan ke dalam agen pemadatan yang dicas dengan muatan elektrokimia. Proses ini membolehkan acuan logam menyerap lebih banyak getah lateks cecair, manakala pekerja di belon. Sisi lain sedang menyesuaikan warna getah lateks. Mereka menghasilkan bola pipe berwarna biru hari ini, jadi mereka perlu mencelup getah lateks putih dengan pewarna menjadi biru kemudian membenamkan acuan ke dalam bekas air.
Setelah diolesi dengan lapisan nipis getah lateks, acuan akan sepenuhnya kering dalam masa 10 hingga beberapa belas saat. Apabila sampai kepada berus yang berputar akan menggulung bahagian bawah acuan untuk membentuk mulut. Kegunaannya sudah diketahui oleh semua orang, iaitu memudahkan orang menggigit bola pipe dan meniupnya dengan udara. Kemudian konveyor akan membalikkan acuan dan merendamnya dalam mandian air panas selama 15 minit. Ini membolehkan protein alergen lateks mengekstrak bahan pencemar lain daripada bola pipe, dan tentu saja ia akan mengaktifkan penghuraian lateks dan menukarkannya menjadi getah asli. Pada masa yang sama, untuk membolehkan belon dilepaskan dari acuan dengan lebih cepat, ia akan dimasukkan ke dalam serbuk tok mandian. Kemudian ia akan dimasukkan ke dalam stesen pelepasan acuan, di mana aliran udara yang dilepaskan akan menyebabkan bola pipe membengkak. Dengan gabungan daya roda, belon akan terlepas dari acuan. Akhirnya, untuk mempertimbangkan pembelian pelanggan yang kebanyakan meniup belon dengan mulut, kilang akan mencucinya dengan mesin cuci industri menggunakan air panas suhu tinggi dan bola pipe itu siap. Baiklah, video ini tamat di sini. Terima kasih kerana menonton.